Hai, selamat pagi. So, hari ni pagi ni Kak Lin nak share sebab selalu sangat dapat soalan daripada orang-orang muda yang umur 25-30 kalau nak simpan dalam unit trust ni, bila boleh ambil? So, that's why kita ajar untuk create passive income. Kalau itu tabung ibu duit lah. Kalau kita baru simpan 4 tahun, 5 tahun dah tanya bila nak ambil. So forever you hanya berharapkan kepada you punya active income. So forever you tak boleh bersara awal. So forever nanti hanya harapkan duit kira SP saja. Itu yang sekarang ni MS Empire ajar klien-klien kami untuk bina passive income ataupun tabung ibu duit awal. Belajar macam mana beranakkan duit tu ataupun kita panggil money makes money. So itu ilmu yang orang kita tak ramai ada. So yang yang rich mindset akan okay, kita nak buka tabung ibu duit macam mana. Yang poor mindset akan cakap tak cukup duit lah, nanti macam tak cukup macam-macam. Tapi cuba fikir balik, masa kita gaji RM1,000 dulu kita boleh survive. Masa kita RM2,000 tiba-tiba kita nak belanja lebih kan. So kalau kita dah biasakan habit tu, setiap kali kita dapat belanja RM1,000 masa tu, simpanlah RM50 je setiap bulan kalau itu yang kita mampu. Bila naik gaji kepada RM1,500, naikkan simpanan kita. Ini kita tingkatkan belanja. So sampai bila pun, bila income kita naik RM10,000, percayalah yang poor mindset tu masih tidak ada simpanan lagi. So sekarang ni adalah tanggungjawab Kak Lin untuk ajar, educate. Belum terlambat lagi. Tak kisahlah umur 30 ke, umur 25 ke, umur 40 ke, umur 45 ke. Yang belum ada passive income, yang belum ada tabung ibu duit, belajarlah dari sekarang. Kita willing untuk ajar. Okay? Kita tak nak nanti kalau you tak biasa menyimpan saving, nanti dapat duit KDU SP pun you tak boleh manage duit tu. Dan ada juga klien Kak Lin cakap, oh sebab share, bila cakap je pasal investment, cakap je pasal unit trust, cakap je pasal public mutual, dah ada yang blacklist. Okay, itu adalah poor mindset. Okay, so macam tadi kan video Dr. Adam ada share tadi, bezanya orang rich mindset dengan poor mindset. Kalau saya dah buat saving dah Kak Lin, saving saja tak cukup because saving tu tak grow. You have to invest your money. Oh, tak tahu nak invest. Tak tahulah. Kalau tak tahu how to invest, ambil start dulu dengan unit trust yang kurang risiko. You all tak perlu nak fikir saham mana nak invest, counter mana yang invest. Ada fund manager yang profesional uruskan fund kita. Ada financial consultant, financial planner macam MS Paya yang willing to guide you. So, if you nak jadi rich mindset, you mingle lah with the right people. So, jangan layan kawan-kawan you yang kata, oh tak bagus invest unit trust ke apa. Itu toxic people. Mungkin dia dengki tengok you kaya. So, mingle with the right circle, okay?